Mari sama-sama kita dengarkan dengan sesama pembahasan tentang salam yang akan dibahas oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Mari kita dengarkan dengan sesama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Qala al-Imam An-Nawawi fi kitabih al-Adhkar nafa'ana Allah bihi wa bi ulumi fid darain amin. Faslun fil musafahah. Bab berkenaan bermusafahah, bersalaman. Ailam annaha sunnatun mujma'un 'alaiha inda talaqi. Ketahuilah bahwasanya bermusafahah. Bermusafahah di sini bersalaman, pertemuan antara telapak tangan dengan telapak tangan. Itu musafahah. Ilsaqu safhatil kaffi bil kaffi. Yakni mempertemukan antara telapak tangan dengan telapak tangan maksudnya. Naam. Dan tidak dianggap bermusafahah bila meletakkan tangannya di atas lengan. Kalau tidak dikatakan musafahah, walaupun bersentuhan antara tangan dengan tangan, tapi karena arti musafahah berjabatan tangan itu telapak tangan dengan telapak tangan. Nah, katanya annaha sunnatun mujma'un 'alaiha inda talaqi, disunnahkan ketika bertemu. Rawaina fi sahih al-Bukhari an Qatadah qala qultu li Anas radhiyallahu anhu akanat al-musafahatu fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala na'am. Dalam sahih al-Bukhari dikatakan Qatadah berkata kepada Anas, adakah berjabatan tangan itu yang bermusafahah adalah amalan yang dilakukan pada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Anas menjawab, ya. Ia menggambarkan bahwasanya perbuatan sahabat itu menjadi ikutan. Melihat ditanya, adakah sahabat Rasulullah berjabat tangan? Ya, ini tentunya sahabat Rasulullah tak buat sesuatu kecuali disaksikan oleh Rasulullah. Dan bila disaksikan oleh Rasulullah, kesaksian Rasulullah menjadi sumber hukum kalau perbuatan itu boleh. Walaupun pada hakikatnya mereka berjabat tangan dengan Rasulullah. Tapi adakah antara mereka berjabatan tangan juga? Katanya na'am. Jadi pada zaman Rasulullah orang itu bersalaman berjabat tangan dengan Rasulullah. Dan pada zaman Rasulullah mereka sesama sahabat pun juga berjabatan tangan. Dan itu menjadi kebiasaan mereka bila bertemu satu dengan yang lain dengan bermusafahah. Nah, rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim min hadits Ka'ab ibn Malik radhiyallahu anhu fi qissati taubatihi qala faqama ilayya Talhah ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwil hatta safahani wa hanna'ani. Dalam Bukhari dan Muslim, Ka'ab bin Malik meriwayatkan tentang kisahnya yang taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan turunnya ayat. Maka pada ketika itu Talhah bin Ubaidillah berlari menuju kepada saya dan berjabatan tangan dengan saya dan mengucapkan tahniah pada saya. Abu Talhah ketika melihat kepada Ka'ab bin Malik datang, dan Ka'ab bin Malik ini baru menerima kabar kalau taubatnya diterima oleh Allah dengan turunnya Quran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ayat itu turun, salah seorang kepada yang dimaksudkan adalah Ka'ab bin Malik. Maka ketika ayat itu turun dan Ka'ab bin Malik datang, Talhah bin Ubaidillah berdiri dan menyambut kedatangan Ka'ab bin Malik. Di sini beberapa faedah yang kita ambil. Yang pertama, sunnatul qiyam. Sunnah kita berdiri menghormati orang yang mulia. Talhah bangun. Yang kedua, bersalaman dan mengucapkan tahniah. Ya, ini mengucapkan tahniah karena ayat turun untuk Ka'ab bin Malik. Dan itu satu penghormatan kepada seseorang kalau turun ayat kepadanya. Satu kemuliaan bagi seseorang yang ayat Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat untuk dia, bukan sembarang orang. Maka dengan kedudukan orang ini yang menjadi sebab turunnya ayat Al-Quran dibaca sampai akhir zaman, maka Talhah mengucapkan tahniah kepada Ka'ab bin Malik. Cara mengucapkan tahniahnya adalah dengan ucapan dan juga dengan bersalaman, berjabat tangan. Faham dong? Jadi kalau kita mengucap tahniah pada orang, dia berjaya ke, atau dia dapat nikmat dari Allah ke, selamat. Berjabatan tangan sambil mengucapkan tahniah. Macam mana tahniahnya? Barakallahu fiik, barakallahu fi dirasatak, wafaqakumullah. Dengan doa tahniah itu mengucapkan dengan dalam bentuk doa. Bukan tahniah ya. Apa maknanya tahniah? Karena tahniah mengucapkan kata-kata yang menggembirakan. Kalau di atas rumah baru, barakallahu fi baitik, semoga Allah berkati rumah kamu. Kalau dia kawin, barakallahu fi zawajak. Amin.
Wa illa dia dapat pekerjaan baru, barakallahu fi amalak. Hakala. Meminta keberkatan dari Allah dengan mengucapkan tahniah kepada orang yang mendapat nikmat tersebut. Fahimtum? Kan qultuna wa qama Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwil hatta safahani wa hannani. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang selalu menghulurkan tangannya untuk bermusafahah. Dan bila bermusafahah, bukan beliau orang pertama yang menarik tangannya untuk melepaskan. Nah, berjabat tangan orang lain lepaskan dulu tuh. Karena mahu mendahulukan akhlak dan adab untuk orang itu yang memulai dalam kebaikan dan yang terakhir mengakhiri kebaikan. Dalam kebaikan Nabi hulur tangan dulu. Karena huluran tangan itu akan selesai dengan dilepaskan, bukan Nabi orang pertama yang lepaskan, tapi orang lain dulu. Karena beliau menjaga kebaikan untuk memulai dan tak mau melepaskan kebaikan kecuali terakhir. Dan untuk menjaga hati orang itu. Orang yang bersalaman pun juga kena faham situasi. Jangan bersalaman dengan gurunya lama. Orang belakang queue tengah tunggu. Jangan bagi lama-lama. Nah. Rawaina bil isnad as-sahih fi Sunan Abi Dawud an Anas radhiyallahu anhu qala lamma jaa ahlul Yaman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum ahlul Yaman wa hum awwalu man jaa bil musafahah. Dalam Sunan Abi Dawud katanya Anas meriwayatkan ketika datang ahlul Yaman kepada Rasulullah SAW, Nabi bersabda, mereka datang, yakni Ahlul Yaman adalah orang pertama yang mengajarkan kepada kita musafahah, cara berjabat tangan. Ini Ahlul Yaman. Dan ia dijadikan sebagai satu amalan bagi kaum muslimin. Sehingga menjadi sunnah karena Nabi mengiyakan, Nabi yang membenarkan, Nabi yang menyetujui cara pertemuan yang didahului dengan salam atau dengan musafahah, walaupun ianya adalah menjadi amalan kepada Ahlul Yaman, pada dasarnya. Kemudian menjadi amalan kepada kaum muslimin. Ja'akum minhum. Rawaina fi Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah an al-Bara' radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumā qabla an yatafarraqā. Dalam Sunan Abi Dawud, Tirmidzi dan Ibnu Majah radhiyallahu anhu katanya al-Bara' radhiyallahu anhu katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada dua orang muslim yang bertemu dan bersalaman melainkan Allah ampunkan dosa keduanya sebelum keduanya berpisah satu dari yang lain. Faham dong? Musafahah, bersalam. Laki ketemu laki, perempuan dengan perempuan. Bukan salam laki dengan perempuan. Kecuali kalau ibunya, kakaknya, makciknya, orang-orang yang muhrim. Ketika ditanya tentang Rasulullah SAW ketika berbaiat, adakah berbaiat dengan perempuan dengan berjabatan tangan? Siti Aisyah menafikan, Nabi tak pernah menyentuh tangannya tangan perempuan lain. Wa innama bil lisan, dibaiat dengan mulut, maksudnya mulut kata-kata saja. Kalau dengan muslimin, ya baiat. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah, yadullah fawqa aydihim. Semua berjabatan tangan semua one by one dengan Nabi SAW. Baiat kepada perempuan dengan kalimat atau dengan lisan atau dengan kata-kata. Faham dong? Apa fil hadis itu? Tentang Masa Rasulullah SAW yada imra'atin qat. Nabi tidak pernah sentuh tangan perempuan walaupun sekali. Yani selain daripada yang dihalalkan lah. Nah. Warawaina fi kitabay Tirmidzi wa Ibnu Majah an Anas radhiyallahu anhu qala rajulun ya Rasulullah ar-rajulu minna yalqa akhahu aw sadiqahu ayanhani lahu qala la qala afayaltazimuhu wa yuqabbiluhu qala la qala fayakhudhu bi yadihi wa yusafihuhu qala na'am qala Tirmidzi haditsun hasan. Katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang lelaki, "Ya Rasulullah, kalau kita bertemu dengan teman, adakah pertemuan itu dengan saling menunduk, yakni merukuk?" Katanya tidak. Adakah kalau bertemu itu berpeluk? Katanya tidak. Adakah kalau bertemu saling mencium? Katanya tidak. Adakah kalau bertemu saling berjabatan tangan? Katanya iya. Kita sudah bahas kemarin, boleh tak kalau berpelukan? Sekali lagi laki dengan laki atau perempuan dengan perempuan. Diperbolehkan bila ya anak kecil atau kalau orang itu baru balik daripada safar. Baru sampai pada safar, ya boleh berpeluk. Adapun hari-hari jumpa nak berpeluk, tidak. Makruh katanya. Kalau sekali bertemu, berpelukan hukumnya makruh. Rawaina fi Muwatta al-Imam Malik rahimahullah anhu an Atha bin Abdullah al-Khurasani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasafahu
yadhhabil ghillu wa tahadaw tahabbu wa tadhhabil syahna. Qultu hadha hadithun mursal. Katanya Imam Malik meriwayatkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salinglah kamu berjabatan tangan, maka yang demikian akan menghilangkan rasa benci dan dengki antara kamu. Dan salinglah kamu saling memberi hadiah, maka yang demikian akan menghilangkan perasaan tidak suka di antara kamu. Yani bersalaman itu menjadi wasilah untuk menghilangkan perasaan dengki kepada orang lain. Faham dong? Orang yang pertama didahulukan dalam kita berjabatan tangan, kita punya orang tua. Lihat kalau balik rumah pagi-pagi itu sebelum buat apa nampak orang tuanya ambil dia punya tangan, cium tangan dia. Faham dong? Kalau orang tuanya turun daripada biliknya, daripada tangga, nampak kita bangun berdiri, kita sambut kedatangannya. Walaupun hari-hari kita jumpa. Sekarang kita berhadapan dengan krisis adab hatta dalam rumah pun. Faham dong? Orang tua kita adalah orang yang paling besar haknya setelah hak Allah dan Rasulnya. Faham tuh? Katanya jangan panggil kamu dengan namanya, panggil dengan panggilannya. Oleh hadza dalam Al-Qur'anul Karim ketika diceritakan tentang anak panggil orang tua itu ya abadi. Katanya taqlibut ta'u ya'an, sepatutnya ya abi, tapi dipanggil ya abadi. Ya kan? Itu Nabi Ismail berkata kepada Nabi Ibrahim ya abadi. Nabi Yusuf panggil kepada bapaknya ya abadi. Inni ra'aitu ahad asyara kawkaban wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin ya abadi. Kemudian siapa lagi yang panggil ya dalam Quran dengan panggilan ya abadi? Itu anaknya Nabi Syuaib ya abadi istajirhu. Ini apa sewa ni Musa tidak punya kuat ya abadi. Kenapa ya abadi? Katanya ta itu asalnya adalah daripada ya. Bunyinya ya abi. Ya abi maksudnya wahai ayahku. Tapi kalau ya abadi artinya adalah orang yang dia disayangi. Jadi dipanggil itu dengan penuh kasih sayang. Wahai ayah kesayanganku. Wahai ayah yang kucintai. Wahai ayah yang kuhormati. Ada makna lebih daripada sekedar kalimat wahai ayahku. Assalamualaikum. Fadhil Yusuf. Faham dong? Nah, makanya dalam Quran diajarkan dipanggil ya abadi. Ada diajarkan bagaimana kita berkhitab dengan kita punya orang tua. Daripada lafaznya saja sudah diajarkan bagaimana ta'zim kepada orang tua. Nah. Katanya wa'lam anna hadhil musafahah mustahabbatun inda kulli liqa. Dianjurkan bermusafahah setiap kali kita jumpa. Wa amma ma i'tadahu an-nasu min al-musafahati ba'da salatay as-subhi wal 'asri fala asla lahu fi syar'i 'ala hadha al-wajhi walakin la ba'sa bihi. Fa inna asl al-musafahati sunnatun. Adapun yang menjadi kebiasaan orang bermusafahah selepas subuh dan selepas asar, pada dasarnya tidak ada dalilnya, tetapi boleh sahaja. Yang kita buat tadilah. Ya kan? Kita baru jumpa. Assalamualaikum. Berapa banyak kita sekarang setiap kali jumpa beberapa orang kita hadir mereka salaman, satu salaman dosa digugurkan. Subhanallah. Ini bertemu saja tengok macam mana indahnya ini syariat. Dah kita digugurkan kita punya dosa karena bersalaman, jangan pula rendahkan kita punya kawan tu yang tidak bersalaman sebab dia kita diampunkan kita punya dosa. Jangan bubuh balik itu dosa dalam situ. فإن أصل المصافحة سنة وكونهم حافظوا عليها في بعض الأحوال وفرطوا فيها بكثير من الأحوال وأكثرها لا يخرج ذلك البعض من كون المصافحة التي ورد الشرع بأصلها. نعم. وذكر الإمام أبو محمد بن عبد السلام رحمه الله في كتاب القواعد أن البدع على خمسة أقسام. والله أعلم. Kita bahas insyaallah. Iqra mana tahu. Siapa yang ada kitab? Al-Hadi Ashar. Bismillahirrahmanirrahim. Dari kitab Al-Hadi Tazkirah Lisan wa Tadabbuр fi Adab al-Muqtadi. Nafa'u ulum sejarah. Ketika membaca di hadapan guru, dari di hadapan guru berakhir yang tegak, kami kemukakan keperinciannya dan memelihara adab bersama guru. Hendaklah mempersiapkan buku yang akan dia bacakan bersama guru dan dia sendiri yang membawanya. Jangan letakkan buku di atas lantai dalam keadaan terbuka ketika membacanya.
Bahkan buku itu perlu digantung di atas tangan dan membacanya. Jangan mula membaca, iaitu mendengarkan bacaannya kepada guru. Sehinggalah terlebih dahulu meminta izin kepada guru. Al-Khatib rahimahullah menceritakan tentang sekumpulan daripada salaf yang berkata, "Yajibu an la yaqra'a hatta yadhana lahu syaikhun." Maksudnya diwajibkan agar seorang tidak mulakan membaca sehinggalah gurunya mengizinkannya. Nah, ada beberapa adab yang dikatakan oleh Syekh Muhammad bin Ibrahim bin Jamaah, katanya rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi ad-darin amin, an yakuna julusuhu baina yaday asy-syekh ala ma taqaddam tafsiluhu wa hay'atuhu fi adabihi ma'a syaikhihi. yakni orang yang dia hadir majlis di hadapan gurunya, adabnya adalah membaca kitab di hadapan guru dengan dia menghadirkan kitab itu. Dan baik jika yang membaca itu berada di hadapan. Itu pesan baca duduk datang lambat di belakang tadi. Seharusnya yang baca berada di hadapan. Paham dong? Wa yuhdhar kitabahu alladhi yaqra'u minhu ma'ah. Dan orang yang nak baca kitab tu dia sendiri yang kena bawa tu kitab. Jangan letakkan kitab tu di rak buku, nanti bila nak baca baru diambil. Apa sebabnya? Kalau dia bawa, dia ada mutalaah dekat bilik, dia baca dulu sebelum baca. Kita beritahu Al-Habib Salim Syatiri, dia baca itu matan 25 kali sebelum datang ke majlis. Kurang elok jika buku yang akan dibaca diletakkan di rak. Bila dibaca baru diambil, baru dibaca. Bila nak mutalaah, bila nak ulang kaji. Semua bahagian daripada adab yang perlu diperhati ketika nak baca kitab di hadapan gurunya. Katanya menghadirkan kitab bersama dengannya. Wa yahmiluhu bi nafsi, bawa dengan sendirinya, tak payah. Tolong bawakan ya. Dibawa. Dia nak baca, dia bawa. Kalau diletakkan pada orang tu datang lambat. Walau atau sudah berangkat sakit perut dia patah balik. Mana kitab kawan aku tadi bawa? Silap awak. Bukan silap yang sakit perut tu. Patutnya ente yang bawa. Yang nak baca, dia yang bawa. Tidak dia manahkan kepada orang lain. Janganlah meletakkan kitab ketika membaca di atas lantai. Kitab di atas lantai. Baik di hadapan gurunya atau di luar. Kita sedang mutalaah. Mungkin kitab fiqh, kitab tafsir, kitab hadis ke, letakkan di lantai sini. Ada karpet lah. Iya, tapi lantai lah tu, bawah lantai itu. Namanya bawah tu lantai. Mau nak karpet ke, atas sejadah ke. Letakkan sesuatu yang lebih tinggi. Bantal ke, rehal ke, atau yang macam ini ke. Sebagai adab kepada kitab, ini kan ilmu. Kita nak ambil ilmu daripada ini. Syekh tu tulis. Jadi hormat tu kepada kitabnya juga. Yang buku. Walihada kata Al-Habib Umar bin Muhammad bin Zaid bin Hafidh, katanya di antara yang terjadi sekarang ini, orang kalau bawa kitab itu bawa bag. Bag yang boleh digendong, boleh letak di belakang situ. Di situ ada Quran, di situ ada hadis, di situ ada fiqh, kita letak belakang situ. Tidak sopan seperti itu. Cuma Quran letakkan belakang situ. Bagaimana kitab hadis letakkan belakang situ? Cuma memudahkan nak bawa. Iya, tapi awal letakkan belakang itu. Jadi bagaimana? Pindah depan. Nampak pelik lah. Tak apa, Quran dalam, ada hadis dalam. Kalau tidak, bawa macam ni. Pakai bag yang pegang tangan. Daripada letakkan bag belakang, kita letakkan Quran di belakang. Dulu kita masih kecil kalau belajar itu bawa Quran, bukan Quran itu bukan letakkan dada macam ni. Sepanjang perjalanan kita nak pergi ke ustaz yang mengajar. Tak ada bukan Quran macam ni. Kita kalau pergi beberapa masjid di luar, dengan Masjidil Haram, dengan kalau tengok orang sambil angkat kaki baca Quran dia. Walau Quran takkan di bawah situ. Jangan pula orang buat macam tu. Dia orang Arab lagi. Ini yang tulis orang Arab juga. Jangan contoh yang tak elok. Contoh yang elok, yang bagus. Hormat. Kata Imam As-Subki. Katanya teringin aku pergi ke Darul Hadis tempatnya Imam Nawawi mengajar itu. Aku nak cium tempat dia mengajar. Tak jumpa dengan Imam Nawawi. Ketika datang sudah meninggal dunia, katanya aku nak pergi tempat Imam Nawawi mengajar, aku nak cium di tempat beliau duduk mengajar di situ. Kan tapak je, mungkin kayu ke, mungkin lantai ke, mungkin batu ke. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi Isra Mi'raj, disuruh singgah pergi ke tempat Baitul Lahmin, tempat kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Apa tempat kelahiran Nabi Isa? Batu, mungkin lantai boleh, mungkin tanah. Kan salat di situ. Salat 2 rakaat. Tahukah kamu di mana kamu salat? Katanya. Jibril bertanya. Dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maha tahu. Kata ini adalah Baitul Lahmin, tempat kelahiran Nabi Isa. Nabi Isa nya bukan di situ sudah, diangkat oleh Allah Taala. Tempat kelahirannya, berapa jauh antara Nabi Muhammad dengan Nabi Isa? 500 tahun lebih. 600 tahun lebih masa itu. Disuruh singgah Nabi ke tempat kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Bukankah ini bahagian daripada adab kepada orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala? Faham dong?
Adab ini kepada ilmu terkait dengan kitab, terkait dengan guru, terkait dengan madrasah, terkait dengan dapur madrasah, terkait dengan halaman madrasah, terkait dengan dinding madrasah. Yang conteng-conteng dekat dinding ini, dia tak belajar adab. Yang membazir menggunakan air dekat bilik air, tak belajar adab. Yang membuang tisu, kotoran, botol dalam tempat yang tak sepatutnya, tak belajar adab. Adab bukan depan guru saja macamnya. Jangan depan guru macam ni, belakang itu ifrit. Dalam adab kita dengan Allah Ta'ala, dengan ilmu. Untuk apa kalau gitu boleh jadi hipokrit depan gurunya, tunduk. Di belakang macam ifrit, tak ada guna. Allah Subhanahu Wa Ta'ala perlu kita berada kepada dia yang kita takut dan selalu diawasi oleh dia. Ustaz hanya boleh mengawasi daripada jauh atau CCTV saja. Lainnya, kalau setiap murid boleh menjadikan Allah sebagai pengawasan, Ustaz tak perlu mengawasi. CCTV tak perlu dipasang. Ada muraqabatullah Ta'ala. Orang mengawasi. Aku dipandang saja. Dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walalah. Katanya, kata wa yagra' minhu wa la yagra', dan tidak membaca kitab sehingga diizinkan terlebih dahulu oleh gurunya. Jangan baca kecuali diizinkan dulu. Gerak. Wa la yagra'. Jangan boleh membaca, iaitu memperdengarkan bacaan ketika hati guru dalam kesibukan, iaitu tidak dapat memberikan konsentrasi, bosan, sedih, marah, dahaga, mengantuk, gelisah atau keletihan. Apabila melihat guru cenderung untuk berhenti, maka cukuplah sehingga di situ dan tidak perlu meneruskan lagi. Dan tidak perlu menunggu guru berkata berhentilah dan cukuplah di sini sahaja. Sekiranya kalau dia baca, entah gurunya datang tengah stres ke, walau gurunya banyak masalah ke, tengok mukanya macam apa namanya tak fit, maka jangan paksakan. Ustaz, saya nak baca kitab. Nanti pun yang jadi tak jadi baca kitab akhirnya. Mood kena diperhatikan pada gurunya. Dia guru pun manusia juga. Ya marhaban, ahlan wa sahlan. Ya Habib Abu Bakar bin Ali, ahlan, ahlan, ahlan. Masya Allah. Salam semangat. Faham dong? Atau tengah baca kitab, gurunya mengantuk. Berhenti. Emma beritahu Syekh, Ustaz, Tuan Guru, cukup sampai di sini. Kalau dia kata terus, bacalah. Tapi kalau nampak dia tertidur letih, berhenti, jangan baca dulu. Dan jangan memaksakan diri untuk gurunya mendengar. Dia mungkin letih. Dia kan manusia juga. Gerak. sekiranya tidak kelihatan tanda-tanda tersebut, namun guru memerintahkan agar berhenti pembacaannya, maka berhentilah di mana sahaja yang guru perintahkan dan jangan meminta untuk menambahnya lagi. Sekiranya guru telah menetapkan kadar tertentu bacaan atau hafazan untuk dirinya, maka janganlah dilanggar kadar tersebut, iaitu jangan lebih daripada kadar tersebut. Janganlah seorang pelajar memberitahu pelajar lain berhentilah, melainkan mendapat perintah daripada guru atau secara jelas guru memberi keutamaan kepadanya untuk bertindak demikian. Aywa. Dahulu itu masa kita belajar di Mesir, ada kalau sudah exam dibagi taklimat cara menjawab soalan. Di antaranya, jangan lebih menjawab daripada yang ditanya. Dia kalau menjawab lebih daripada ditanya, dia memandai daripada gurunya. Kalau dia tak jawab apa yang ditanya, menunjukkan dia tak tahu apa yang ditanya. So, berapa banyak kita punya kawan kan, tulis, dia explain macam dekat classroom. Fail. Aku jawab semua lah, kau jawab yang tak ditanya. Sampai satu hari itu ada soalan, 4 soalan. Kita pun jadi pening sebenarnya tanya soalan itu. Soalan itu hanya ditanya iya atau tidak. Ini di Azhar University. Jadi kertas jawaban itu yang banyak dia punya lembaran. Kita hanya menjawab mungkin setengah muka surat. Yang patutnya 3 jam, boleh 10 menit selesai. Jadi kita teragak-agak, betul ke? Ya, saya tak percaya selalunya. Kalau exam ini di Azhar, itu dikasih waktu 3 jam untuk exam. Itu bermula waktu exam, itu tangan tak bergerak. Pikir, tulis macam tu. Kadang-kadang 10 muka surat itu tak cukup, karena tambah lagi ekstra. Kalau permintaannya udhkur bit tafsil, perintahnya sebut dengan terperinci, karena ceramah lah situ. Tapi tepat kepada soalan tu. Bukan cerita ngalor ngidul, bagaimana tak kena mengenai dengan soalan. Faham Tom? Kita punya jawaban sekarang, soalan kita mudah. Azhar dulu susah. Faham Tom? Katanya kalau diberi taklimat, hafalkan
hadis 5 hadis. Jangan datang ke Syekh, saya hafal 15 hadis. Disuruh hafal 5 hadis. Nah, hafal 10, 15 terserah. Tapi masih disuruh untuk hafal 5 untuk diperdengarkan kepada Syekh, baca 5. Sebab Syekh suruh 5. Supaya tidak memandai di hadapan gurunya. Paham tuh? Kecuali bila minta izin. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Al-Fatihah ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah al-Bajjah sambil bertemu. Hal fi soal? من كتاب فقه السنة النبوية من العهود المحمدية قال رضي الله عنه قال الشعراني رحمه الله وقد رأيت في واقعة أني نزلت تحت الأرض فوجدت الأموات في فضاء واسع. Syarani mengatakan saya bermimpi seakan-akan saya masuk ke dalam bumi, dalam tanah. Saya dapati para arwah orang-orang sudah meninggal dunia itu berada di fadha, di lapangan yang terbentang luas. Wahum jalisuna hilaqan hilaqa. Mereka di alam barzakhnya duduk berhalaqah-halaqah. Yatahaddatsuna an katsibin min ramlin abyad. Mereka sedang berbincang di atas tumpukan pasir berwarna putih. Fasallamtu alaihim falam yuruddu alayya salam. Saya salam dengan mereka, namun mereka tidak menjawab salam saya. Wa qalu lasna fi dari taklif. Kata orang barzakh bagi tahu. Jawab salam ini hanya untuk orang yang hidup saja sebab mereka diperintah jawab. Kita di barzakh tak ada perintah. Mereka mempertikaikan kenapa salam tak dijawab? Ya, kewajiban jawab salam itu di masa di dunia. Di barzakh tak ada kewajiban apapun juga. Faqala li syakhsun minhum, "Isma' minni hadzal du'a litad'u bihi idza raja'ta ila dunya." Salah seorang daripada mereka bagi tahu dalam mimpinya lah, yang bagi tahu orang yang mati. Nanti kalau kamu sedar, yang jaga daripada tidurnya, bacalah doa ini. Qultu lahu na'am. Oke, apa itu? Qal idza asabaka amrun yahummuka min umurid dunya wal akhirah. Kalau menimpa kepada kamu keadaan-keadaan yang merunsingkan kamu dalam urusan dunia dan urusan akhirat, faqul, bacalah oleh kamu, Allahumma inni anzaltu bika ma yahummuni min umurid dunya wal akhirah. Ya Allah, aku serahkan kepada engkau apa saja urusan yang merunsingkan aku dalam urusan dunia dan akhirat. Fahafidtaha minhu, sehingga engkau menjaga semua itu. Falam azal ad'u biha fi kulli amrin muhimmin ila waqti hadha. Mula daripada itu saya lazimkan doa tersebut sampai hari ini. Apa itu? Ya Allah, aku serahkan kepada engkau apa saja yang merunsingkan aku dalam urusan dunia dan urusan akhirat. Ini menunjukkan orang yang hidup dapat faedah daripada orang yang mati, walaupun melalui dalam mimpi. Kita bahaskan tempoh hari kan ada orang itu dalam kitab Ar-Ruh dari Imam Ibnu Al-Qayyim. Cerita ada satu orang itu kalau nak balik ke rumah, dia lalu tanah kuburan. Kemudian dia berkata, "Anasallahu wahsyatakum." Semoga Allah menghibur kesunyian kamu. Wa ghafarallahu dzunubakum. Semoga Allah mengampunkan dosa kamu. Wa rahimakum. Semoga Allah merahmati kepada kamu. Balik rumah. Sehingga satu hari dia lalu dikubur, dia tak baca doa tu. Dia mungkin terlupa ke, wala terlajak ke, wallah alam. Al-muhim tak baca. Malam-malam dia mimpi orang kubur datang semua. La haula wala quwwata illa billah. Nasib baik dalam mimpi. Gali pun gelisah, apa cerita ni? Rumahnya penuh dengan orang-orang di alam barzakh. La haula wala quwwata illa billah. Ini diceritakan oleh Imam Ibnu Al-Qayyim. Katanya, kamu selalu lalu di tempat kami dan berdoa untuk kami. Tadi kamu lalu tak doa. Sesungguhnya kami mengambil manfaat daripada doa kamu. Katanya, mula dari itu aku tak pernah lagi tinggalkan tu doa. Sebab tak datang balik. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Fatihah Rasulullah Rasulullah Muhammad bin Abdullah ahli bait ashabi. وجه ثلاثة مثلا فعل ما سمعنا يرزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين على شمل الآخرة والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على
الله عليه وسلم محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب العالمين الذي ينفعنا رب فقنا وفقها لنا وقرابات لنا في ديننا مع اهل الكتب انثى وذكر رب وفقنا وفقهم بما ترك في قولنا وجعلنا كرما ورزقك لا حلالا دائما وخذ اتت علماء نحظى بالخير ونقطع كل شر ربنا وافتح لنا كل الشرور واكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا قبل ان تاتينا رسل المنن واغفر السر انت اكرم من فتر وصلاه الله الكنز المصطفى الى الحق دعانا والوفاء بكتاب في الناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب مصابيح الورى اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسار في رضاك. ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وعصى حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله